Malaysia ku cemerlang, warna-warna Malaysia ku gemilang, warna-warna Malaysia ku terbilang. Ayo tunjukkan simbol perpaduan, warna-warna Malaysia ku cemerlang, warna-warna Malaysia ku gemilang, warna-warna Malaysia. Cik Saleh, saya nak bertanya, pada tahun ini merupakan tahun yang keberapa bagi rakyat Malaysia untuk menyambut Hari Kemerdekaan ni? Kali yang ke-56. Pada tahun ini merupakan sambutan Hari Kemerdekaan yang keberapa? Seingat you. 5 tahun. Okey, pada tahun ini mereka menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-56. Okey, pada tahun ini merupakan tahun yang keberapa rakyat Malaysia menyambut Hari Kemerdekaan? 56 tahun. Tahun 5. 56 tahun. Okay. Siapakah bapa paduan Malaysia seingat cik? Bapa paduan untuk negara kita Malaysia adalah Tun Nasirun. Okay, saya nak bertanya pada you, siapakah bapa paduan Malaysia seingat you sebagai seorang rakyat Malaysia? Ayah Malaysia. Bertanya pada cik, siapakah bapa paduan Malaysia seingat cik? Seingat saya Tengku Rahman. Minta macam apa Tun Hussein On lah, minta macam apa Tun Hussein On. Siapakah bapa perpaduan Malaysia? Tun Hussein On. Saya nak bertanya, siapakah bapa perpaduan Malaysia seingat abang? Tun Hussein Dato' On. Saya nak bertanya, siapakah bapa perpaduan Malaysia seingat puan sebagai seorang rakyat Malaysia? Tun Hussein On. Saya nak tanya, siapakah bapa perpaduan Malaysia seingat abang? Tun Hussein On. Perpaduan Malaysia Tun Hussein On. Apakah tema Hari Kemerdekaan tahun ini? Itu dah lupa. Apakah tema Hari Kemerdekaan tahun ini untuk negara Malaysia? Daulat. Daulat tanah tumpah air. Silap saya, Malaysia tanah airku tak. Tema untuk Hari Kemerdekaan tahun ini adalah Malaysia berdaulat tanah tumpah airku. Tema Kemerdekaan tahun ini. Tema kemerdekaan tahun ini. Apakah tema Hari Kemerdekaan pada tahun ini? Malaysia berdaulat tanah tumpah air, tanah tumpah darat. Tanah tumpah darahku, gitu. Tanah tumpah airku. Malaysia tanah airku. Malaysia berdaulat tanah tumpah airku. Malaysia berdaulat tanah tumpah air. Airku. Sorry. Malaysia berdaulat tanah tumpah airku. Malaysia tumpah tanah tumpah tu air tu. Apa harapan adik lah sebagai seorang pelajar sempena Hari Kemerdekaan ni untuk generasi muda akan datang? Okey, saya berharap agar generasi muda tidak lupa pada sejarah. Kita harapkan generasi muda ni nak lebih disiplin lah. Nak lebih tahu tentang sejarah Malaysia. Harapan ya, moga kita dapat kekalan perpaduan lah tu. Jangan gaduh-gaduh. Sedahlah kan kemerdekaan yang kita kecapi selama ni, janganlah dipisih-siakan. Demi masa depan mereka juga. Buat perkara yang berfaedah lah. Jangan berpeleseran di tepi-tepi jalanan. Buat demonstrasi, buat vandalisme. Malaysia telah 56 tahun merdeka dan tidak bertindak sesuka hati lah, seperti membuat demonstrasi di jalanan dan sebagainya. Pasal sekarang ni anak muda banyak yang terbabas. Kadang kita mandu teksi, dia betul-betul cilok-cilok motosikal depan kita kan. Jadi macam tak ada tentu hala tuju yang sebenar. Harapan sendiri mengekalkan perpaduan. Demonstrasi jalanan apa-apa yang menibatkan ke arah tu, kita potong awal-awal. Jangan bagi dia jadi merebak. Kita nak hidup lagi seronok betul. Macam saya dah berumur dah, mungkin tak lama. Tapi yang dia anak-anak dia nanti, jadi supaya dia faham apa itu mereka. Kita nak membentuk satu Malaysia yang maju dan berbilang bangsa.
budak-budak institut pengajian tinggi itu memberi contoh yang baik kan, tapi dia sendiri pun kadang-kadang lebih teruk untuk merempik pula.